Kau tahu ke? Tahu apa ni? Mana aku tahu? Kau tak tahu ke? Tak tahu? Aduh. Tahu. Hey, Jim Chito. Messi. It's coming, Leo. It's coming, Leo. Coming what? Aiyah. So, the Samsung mic also can be used with an Android phone. Hey, wait. Kau tahu lah. Tahu apa? Tahu apa? Kau tahu apa? Dia datang, dia datang balik. Siapa datang balik? Siapa datang balik? Dia datang balik. Siapa datang? Siapa datang? Bukan mamat tadi. Mamat mana? Sambung balik lah. Oh, you know. Oh, you know. Kau tak tahu dia datang? Kau tak tahu ke? Tahu apa? Kau tak tahu ke? Tahu apa? Cerita apa eh? It's that time again. The wait is finally ending. It's coming back. Setelah setahun telah dia datang kembali. Dia semakin hampir. It's coming. It's coming. It's coming. Thank you.